Saya pun mengakit macam Didi yang cakap sana lah. Kita tak boleh dengar kat ABC, ngamal. Tak boleh lah, dia kena pegang di kursi. Kalau tidak, dia di... Tumbang, saya dah tumbang. Tapi dia dah duduk minum sama-sama tu, okay? Jadi dah ada ambillah lah. Boleh lah, mari Pak Rama. Rasa kena lesen pun, berapa tahun dah? 3 tahun dah. Alhamdulillah. Dulunya tak boleh nak berjalan rumah, nak pergi rumah ramai, tak boleh macam ni. Kalau punya orang mati, 2 hari, 3 hari baru boleh pergi. Tapi tak lagi. Sebelum ni, Kak Zah kalau berdiri memang jatuh ke? Memang tak boleh? Tak boleh. Oh, tak boleh. Kena pegang. Okay. Wirtigu. Tak seimbang. Tak seimbang ni. Telinga ni, hidung kita dia tak seimbang. Itu kalau punya bising masuk lepas tu, tengok. Jadi, nana. Sedikit. Ni, Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Tapi tak sebelumnya. Yeah. Tapi, boleh dah. Boleh lah. Tinggi lama pun. Dulu nak semaya pun, tak berapa nak suduh. Sebab kan pening ke? Sekarang ni,